Okey, jom kita bincang sesuatu yang menarik hari ini. Pernah tak anda fikir ada tak amalan kebersihan yang bukan setakat untuk badan tapi untuk rohani sekali? Ha, itulah yang kita nak kupas hari ini. Konsep istinja, satu ritual penyucian dalam Islam. Dan yang bestnya, kita akan fahamkan semua ni guna cuba teka sebuah buku teks kanak-kanak. Ya, yeah, bunyinya simple tapi cara ia terangkan amalan ni memang jelas dan mudah faham. Baiklah, ini dia perjalanan kita untuk fahamkan topik ni. Mula-mula, kita akan tengok apa sebenarnya istinjak tu. Lepas tu, kita sentuh sikit pasal matlamat kesucian, alat-alat yang digunakan, dua cara nak lakukannya, dan akhir sekali, kita renungkan hikmah di sebalik semua ni. Dah sedia? Jom. Okey, kita masuk bahagian pertama. Jom kita mulakan dengan yang paling asas sekali kan? Jadi, apa sebenarnya maksud perkataan istinjak ni? Ha, inilah dia sumber kita, muka depan buku teks pelajaran 3 Istinja. Kenapa buku teks budak-budak? Sebab terus terang, kadang-kadang benda yang nampak rumit ni sebenarnya paling senang difahamkan bila diterangkan dengan cara yang paling asas. Buku ni buat kerja tu dengan cemerlang, jadi kita dapat faham terus intipatinya. Jadi, apa definisi dia? Mudah je. Istinjak ni adalah perbuatan bersihkan diri sama ada guna air atau benda kesat lepas kita buang air. Tapi ada satu perkataan penting kat sini, kesucian ritual. Ini bukan setakat cuci biasa-biasa tau. Ini satu amalan yang ada tujuannya, ada strukturnya. Dan buku teks ni sendiri dah bagi kita checklist apa yang kita akan belajar. Dia nak kita faham konsepnya, kita tahu alat apa nak guna dan kita boleh terangkan cara buatnya. Senang cerita, ia jawab soalan apa, dengan apa dan bagaimana. Lengkap kan? Memang jelas hala tujunya. Okey, kita dah tahu apa itu istinja. Sekarang soalan yang logik seterusnya, kenapa? Kenapa pula amalan ini penting sangat? Jom kita gali lebih dalam pasal matlamat di sebalik semua ni. Dan jawapannya ada kaitan yang sangat rapat antara fizikal dan rohani. Sumber kita ni memetik terus dari Al-Quran. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertabat dan mengasihi orang-orang yang sentiasa mensucikan diri. Nampak tak? Tindakan fizikal membersihkan diri ini sebenarnya didorong oleh satu matlamat rohani yang jauh lebih besar. Ini membawa kita kepada satu perkataan yang sangat penting, taharah. Maksudnya, kesucian ritual. Jadi tujuan istinjak ni bukan semata-mata nak pastikan badan kita tak kotor. Tak. Tujuannya adalah untuk mencapai keadaan suci yang dipanggil taharah ni yang mana ia adalah syarat untuk kita beribadah. Baiklah, kita dah faham apa dan mengapa. Sekarang, jom kita tengok bab yang praktikal sikit. Untuk capai kesucian ni, alat apa yang boleh kita guna? Dengan apa kita boleh bersuci? Okey, buku ni bahagikan kepada dua kategori utama. Pilihan nombor satu yang paling utama dan terbaik adalah air. Tapi kalau tak ada air macam mana? Ah, masa itulah kita beralih kepada pilihan kedua, benda-benda kering dan kesat. Jadi jelas ya, ada keutamaan dia. Dan gambar dari buku teks ni memang tunjukkan dengan jelas. Tengok tu, sebelah kiri ada air, pilihan utama. Sebelah kanan pula ada contoh-contoh benda kesat macam batu dan daun. Video macam ni memang bantu kita faham terus kan? Senang nampak perbezaan dia. So, apa contoh benda-benda kesat ni? Buku teks senaraikan batu, daun, kayu kering, malah kertas pun boleh. Prinsipnya mudah je apa-apa bahan yang kesat, kering dan boleh membersihkan. Ini menunjukkan betapa praktikalnya amalan ini, terutamanya zaman dulu atau di tempat yang susah nak dapat air. Okey, kita dah ada alatnya, air atau benda kesat sebagai alternatif. Sekarang macam mana nak guna? Jom kita tengok dua cara yang dihuraikan dalam buku ni. Cara pertama dan ini yang paling utama adalah guna air. Langkahnya cukup terus terang, tapi kena teliti. Pertama, hilangkan dulu najisnya, lepas tu basuh dengan air bersih. Sampai bila? Sampai betul-betul hilang semua kesannya, bau, warna dan rasanya. Maksudnya, sampai yakin dah suci sepenuhnya. Tapi, macam mana kalau tak ada air? Ha, ini cara kedua. Guna benda kesat macam batu. Dan yang ini ada peraturan spesifik sikit. Ya, langkah pertama bersihkan najis. Tapi lepas tu kena guna sekurang-kurangnya tiga biji batu. Atau kalau guna sebiji batu je, pastikan batu tu ada tiga permukaan yang berbeza untuk menyapu. Nampak? Bukan boleh buat main sapu je. Ada caranya. Jadi, nombor tiga ni nampaknya memang penting. Sama ada tiga batu berbeza atau tiga permukaan berlainan. Buku ni tekankan betul-betul yang tiga ni adalah syarat minimum kalau kita tak guna air. Ia untuk pastikan betul-betul bersih. Dan kenapa nombor ganjil? Sebab ada panduannya. Buku teks ni ada petik sebuah hadis yang bermaksud sesiapa yang beristinjak dengan batu, maka hendaklah dia menggunakan bilangan yang ganjil. Sekali lagi kita nampak kan amalan yang nampak praktikal ni sebenarnya sangat berkait rapat dengan ajaran agama. Baiklah, kita dah tengok definisinya, tujuannya, alatnya dan cara buatnya. Sekarang, jom kita fikir sejenak, apa hikmah di sebalik semua ni? Macam mana amalan dari zaman dulu ni masih relevan sampai sekarang? Saya suka betul bahagian aktiviti dalam buku ni. Tengok tu, dia suruh kita fikir pasal barang-barang sekeliling. Air botol, daun, batu, malah benda-benda lain dan tentukan sama ada boleh guna atau tak. Ini ajar kita satu benda penting. Amalan di buzuk ni bukan pasal kena guna batu sahaja tapi pasal faham prinsipnya. Guna apa sahaja yang suci, kesat dan boleh membersihkan. Ini membawa kita ke soalan terakhir. Satu soalan untuk kita sama-sama fikirkan. Dalam dunia kita yang serba moden yang penuh dengan tisu basah dan sabun, apa yang kita boleh belajar dari amalan kuno yang sangat mementingkan air dan bahan semula jadi ni? Mungkin ia bukan sekadar pasal kebersihan kan? Mungkin ia juga mengajar kita tentang kelestarian, tentang cara kita berhubung dengan alam semula jadi. Hmm, sesuatu untuk direnungkan.